Kesemua 64,000 ahli Parti Harapan Rakyat Sabah, Harapan Rakyat akan menyertai Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu. Presidennya, Datuk Seri Panglima Haji Lajim Haji Ukin berkata, keputusan itu dibuat dalam mesyuarat khas Majlis Tertinggi Parti petang tadi. Menurut Datuk Seri Lajim, mesyuarat khas ahli Majlis Tertinggi AMT turut memutuskan untuk membubarkan Parti Harapan Rakyat Sabah dalam mesyuarat agungnya yang akan datang. Katanya, parti itu menyambut baik keputusan Bersatu melebarkan sayapnya ke Sabah. Kami bersedia untuk mengorbankan parti kami kerana kami tahu kami boleh menyumbang dengan lebih baik terhadap pembangunan negara dan untuk membangunkan Sabah serta memenuhi aspirasi dan hak-hak orang Sabah melalui Bersatu. Menurutnya, kemasukan Bersatu itu akan memberi manfaat kepada rakyat dan nilai tambah kepada parti sedia ada di negeri itu. Beliau yakin warisan DAP, PKR, UPCO dan Bersatu boleh bergabung tenaga untuk Sabah yang tercinta memandangkan negeri ini masih lagi ketinggalan dari segi pembangunan. Datuk Seri Lajim berkata demikian kepada pemberita dalam sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat AMT di Kota Kinabalu. Cuma lepas pengerusi Bersatu, Tun Dr. Mahathir Mohamad memberitahu parti itu telah memutuskan akan melebarkan sayapnya ke Sabah. Tun Dr. Mahathir yang juga Perdana Menteri berkata penubuhan Bersatu di Sabah bertujuan menguatkan lagi kedudukan Pakatan Harapan PH di negeri Sabah.